Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudari pendengar warna, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini adalah hari ke-19 kita berpuasa. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga Allah terima puasa kita dan amalan yang telah kita kerjakan. Dan kita terus bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kekuatan untuk kita menempuh baki 10 hari terakhir dari bulan Ramadan yang mulia ini. Muslimin muslimat, dalam hadis riwayat Imam Muslim, Aisyah radhiyallahu anha menceritakan perihal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di 10 malam terakhir dari Ramadan, bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh di 10 malam terakhir berbanding pada hari-hari sebelumnya. Kesungguhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diterangkan lebih lanjut oleh Aisyah radhiyallahu anha dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, bahawa apabila masuk 10 malam terakhir, baginda sallallahu alaihi wasallam akan menghidupkan malamnya, membangunkan keluarganya dan mengikat kainnya. Amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhum dan para tabi'in dan salafus salih generasi kemudiannya. Sahabat Sayyidina Umar Al-Khattab umpamanya diceritakan dalam kitab Al-Muwatta karangan Imam Malik rahimahumullah, bahawa Sayyidina Umar bersalat di malam hari seberapa yang dikehendaki Allah, dan apabila telah larut malam, Sayyidina Umar akan membangunkan isterinya dengan seruan As-salah, as-salah, dan membacakan firman Allah, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha. Artinya, dan suruhlah keluargamu mengerjakan salat dan bersabarlah terhadapnya. Saudara-saudari pendengar, Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan anugerah kurniaan pemberiannya kepada kita hamba-hambanya dengan pahala balasan yang istimewa sepanjang bulan Ramadan, khususnya pada 10 malam terakhir. Maka sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh kepada kita umat baginda untuk tidak melepaskan peluang dan kesempatan yang diberikan itu. Jangan kita biarkan hari-hari Ramadan kita berlalu pergi tanpa kita melakukan ibadah untuk meraih ganjaran pahala dari Allah. Memang tidak saya nafikan, saudara-saudari pendengar, bahawa banyak cubaan dan dugaan yang cuba memalingkan kita dari mengisi masa kita sepanjang 10 malam terakhir dengan ibadah. Kita sibuk bekerja di siang hari dan menjelang malam selepas berbuka, kita sudah mula kepenatan, penat bekerja dan berat kekenyangan. Ataupun aktiviti malam kita diisi dengan perkara lain, jalan-jalan cari tawaran diskaun, atau tetap di rumah tetapi tawaran online yang pelbagai pula. Muslimin muslimat, Ramadan datang setahun sekali. Allah Subhanahu wa taala dengan segala kasih sayang kepada hamba-hambanya sangat inginkan kebaikan buat kita semua. Kita harus bijak membahagi masa dan tenaga mengimbangi antara keperluan dunia dan akhirat kita. Jangan kita jadikan Ramadan hanya satu amalan adat. Jangan kita jadikan Ramadan satu amalan budaya. Jangan kita jadikan Ramadan bulan pesta makanan. Dan jangan pula kita jadikan Ramadan bulan pesta membeli belah. Marilah kita tanamkan azam dan tekad untuk terus bersemangat dengan ibadah pada 10 malam terakhir nanti. Pelbagai bentuk ibadah yang boleh kita lakukan: membaca Al-Quran, bersedekah, salat tarawih, salat malam, berdoa dan berzikir. Jika kita tidak dapat dan tak terdaya melakukan semua ibadat itu, maka janganlah pula kita tinggalkan semuanya. Kalau rasa-rasanya tidak dapat bersedekah, tentu boleh menjadi makmum untuk salat tarawih.
Kesimpulannya, saudara-saudari, tidak ada seorang pun dari kita yang terhalang dari mendapat rahmat Allah sepanjang kehidupan kita, terlebih lagi sepanjang bulan Ramadan ini. Dan sekarang ini, masjid-masjid telah kembali dibuka. Marilah kita makmurkan rumah-rumah Allah dengan salat fardu, salat tarawih dan salat Jumaat bagi kaum muslimin. Kita sudah lama merindui untuk mendatangi masjid secara kerap, duduk beriktikaf dan solat berjemaah. Maka rebutlah dan syukurilah nikmat yang telah Allah kembalikan kepada kita setelah hilang sekian lama. Moga-moga dengan segala usaha dan kesungguhan yang kita lakukan dengan ibadah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga kita ditulis di antara hamba-hambanya yang akan meraih Lailatul Qadar dan diampuni dosanya sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim yang artinya, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, penuh pengharapan kepada redha Allah, maka akan diampuni dosa-dosanya yang lalu. Sekian, Assalamualaikum dan selamat berbuka.